squad ide, squad Rua. Ini memang kuis kali. Kita lo, kita lo. Mesa aqui. Ini mesa kita nak. Oh, ini. Woi. Help, help. Ini kolega mas mono. Help aduh, me. Aduh, aduh. Help me. Ini wing. Ini wing, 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 anak wing. Wait, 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 tahan malam. Oh, ini lebih markah lah. Alah, ya, tahu. Oh, sira karma lo Helen ba. I got supplies. Rona step ini. Wait, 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 wait. Mbak boot kare, boot, boot. I got supplies. Enemies ahead. Lah mutu geo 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 geo. Ketan sih. Lah mutu. Dios, Dios. Surprise, motherfucker! Enemies ahead. Hakmatek, hakmatek. Hey, ageo, zo, hakmatek. Nope. No. Loke voice ne tiruma. Tirumal lo ke voice. Tirumal lo tak ke voice ni ansa. Eh bu bu tidak mai leting ban.
Abril Lavigne. Beh, correttamente. Rata. Carretera para no vale. Wait, kita sih. Step ini nih. Cerita nih. Hai, leting anjing. Hai, fogun. Hai, bonek. Nega. Squad. Taran deh. Nope. How lah hitang dah eh? Badat tu lah.
Oh, kereta Vindi, Bang. Kayaknya. Sailor Sal. Oh, Lost Dominion Bane. Hey, what happened? For a rata mesa how la hetang dagari latin la sao heta manela Sergan Hit makas. Nengi da mono. Nice. Tisik ba? Cry, cry. Nope. Oh, beta squad, eh? Okay, nice. Kita kalmalay tari men tari dek ini posisi lay Kareta nih gue. Tunggu rasa itu. Itu nih bu. Tanah zona. Marka lah. Halo, halo, halo. Layak, layak. Oh, nice. Yes.
Ha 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 ha.